Late, late, late. Coba ngolu ke kupam ni dulu. Bosan ni sih, jom lapo ke? Om ngeh tu pun. Gimana? Tolong dia pak. Tolong tu ni letak tu. Balu buka, balu buka. Ma, hampa min. Dua orang mana? Hey, hey video recording ye. Video lah tu. Ek sama radua ni, sir, kira ni tu. Mari foto, mari cuma ni. Harap biru, harap aduk parung deh, lalu leang oh. Ah, apa deh? Dola dolong de di kangkang dan air aja. Dola dolong de, injar kangkang dah. Nah, mau ke semua kami dah tahu. Dik kangkang nak kau nasi? Hanya, satu bulu pun yang kita makan. Hei, kahai kau nasi kangkang nasi? Hei, kau nama ni? Muka gelu dah. Kita om lagi. Hei, tengok orang yang kau yore ni. Kita kau kau deh. Se. Sako dah, so kami nampu program tak begini. Rekono uga kangkana uga otsuro uga na. Upa aku, berat kue. Berat kue kue. Nol gitu. Kangkana. Hai Sako. Hai. Agum tiru mana? Eh, kalau si latel kita. Laram danta, apa? Gawang buka. Kalau tular aku. Hai. Cari orang makan mika pun enggak siapa itu. Sama ini nanti mau pergi. Nah nanti teh. Eh kangkang ni kau nengam sih kata ini aja. Bukum rein. Eh api sahur kau nengam deh. Kek sokin mah macam si dia dolar dalam kek dokter ngolat dung kekon kesak pe kata ngolok garis orang ini ada kerja basik tang wain duda ada dukung ada. Thank you.
Sira Dola Dolo de Molu Ramdan Dikari High School Lokke Field Study Lagangaka. Ahí voy. Molu Supak Dalam Kakshok Lamteko Kiglankul Gudu Gari Lo Samape Duli ahí. Gezik gerone nei nengan nganna dung. Gezik geronga. Singgi ki puna punna dung.